Yakin akan potensi pasaran halal membuatkan Hassan nekat berhijrah ke Malaysia untuk memulakan perniagaan makanan di negara ini. Bermula dengan memperkenalkan menu tradisi dari kampung halaman di bazar-bazar Ramadan. Siapa sangka ia mendapat sambutan yang cukup memberangsangkan. Mi yang dihasilkan segar setiap kali pesanan dibuat. Itulah antara kelebihan mi tarik warisan asli yang resepinya datangkan khas daripada daerah Lanzhou, Xinjiang, China. Kelebihan inilah yang membolehkan perniagaan Hassan berkembang maju. Buktinya dalam tempoh 5 tahun, perniagaan dibuka, 10 cawangan mi tarik warisan asli telah berjaya dibuka di sekitar Lembah Kelang dan Selangor sejak 2010. Dulu saya ada jalan-jalan mengangi sini. Malaysia Muslim banyak. Saya suka, tapi saya Muslim. Saya suka Malaysia. Saya pergi mana-mana ada surau. So sini semua yang senang. Dulu saya China ada mindari cabangan juga. Tapi sana saya semua jual. Masuk sini, pegang sini. Mau pergi Malaysia punya Muslim makan mindari. Atas permintaan yang menggalakkan, dua lagi cawangan mindari warisan asli bakal dibuka di Kanajaya dan juga Cyberjaya. Bergerak ke hadapan, Hassan berhasrat membuka sekurang-kurangnya satu cawangan di setiap negeri di Malaysia. Bukan itu sahaja, mi tarik warisan asli bakal mengkomersialkan produk-produknya seperti bebelah daging, mi segera dan juga yang paling popular adalah teh herba dabau dari China ini. Kejayaan Hassan dalam meroka pasaran halal di Malaysia membuktikan limpahan ekonomi ditawarkan negara di samping peluang-peluang baru dalam pelbagai sektor perniagaan.